Subhanallah, tuan-tuan, ada seorang sahabat Nabi SAW namanya Uwaimir, atau lebih dikenali sebagai Abu Darda. Tuan-tuan, subhanallah, Abu Darda ini seorang sahabat Nabi SAW yang sebelum daripada keislaman dia seorang peniaga yang sangat hebat. Sangat maju perniagaan dia, seorang usahawan yang sangat berjaya. Tapi subhanallah, setelah dia masuk Islam, dia di antara sahabat yang lewat masuk Islam. Selepas Nabi SAW berhijrah ke Madinah, selepas berlakunya perang Badar, barulah dia masuk Islam. Dan apabila dia masuk Islam, dia kata dia cuba untuk menggabungkan di antara perniagaan dan juga Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ibadatnya kepada Allah. Tapi dia kata, aku tak mampu untuk menggabungkan keduanya. Lalu dia meninggalkan urusan pekerjaan dan perniagaannya dan menumpukan seluruhnya kepada ibadat. Sehingga suatu hari, ingat, Abu Darda telah Allahumma salli ala sayyidina Muhammad bersama dengan Salman Al-Farisi radhiyallahu an. Salli ala Muhammad, sahabat-sahabat Nabi yang berhijrah, lalu dipersaudarakan dengan sahabat-sahabat Nabi SAW daripada golongan Ansar, dan digabungkan ataupun dipersaudarakan di antara Abu Darda dan juga Salman Al-Farisi. Apabila Salman Al-Farisi pergi ke rumah Abu Darda, melihat Ummu Darda dalam keadaan yang sangat selekeh, pakaiannya pakaian yang sangat selekeh, pakaian seorang pekerja. Lalu subhanallah, ditanyalah kepada Ummu Darda, kenapa kamu berpakaian demikian? Kata Ummu Darda, Abu Darda, lihatlah saudara kamu Abu Darda itu, dia mengabaikan saudara, dia mengabaikan keluarganya, mengabaikan aku, tidak memandang kepada demikian. Yang disebutkan oleh Ummu Darda komplain kepada Salman Al-Farisi tentang keadaan. Dia terlalu sibuk, kata Ummu Darda, Abu Darda ni terlalu sibuk dengan ibadatnya, malam-malam dia bertahajud, siang-siang dia berpuasa. Lalu tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah sekalian, malam itu Salman Al-Farisi tidur di rumah Abu Darda. Pada siang tersebut, apabila dihidangkan makanan kepada Salman Al-Farisi, lalu dikatakan oleh Abu Darda, wahai Salman Al-Farisi, kamu makanlah sedangkan aku ini berpuasa, katanya. Kata Salman untuk mengajar Abu Darda, dia kata, subhanallah, aku tidak akan makan selagi engkau tidak makan. Lalu dipaksa Abu Darda untuk makan, lalu Abu Darda pun makan. Pada malam hari, bila dia tidur, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, dia tengok Abu Darda bangun, tak nak tidur dia. Dia kata, wahai Abu Darda, kamu tidur. Tidur. Lalu Abu Darda pun tidur. Berapa ketika kemudian dia tengok Abu Darda bangun semula. Dia kata, wahai Abu Darda, tidur. Lalu Abu Darda pun tidur. Dan pada hujung malam, barulah dikejutkan Abu Darda. Dia kata, wahai Abu Darda, bangunlah untuk berqiyamul lail. Maka mereka sama-sama berqiyamul lail. Lalu disebutkan oleh Salman kepada Abu Darda, dia kata, wahai Abu Darda, sungguh Allah Tuhanmu punya hak atas diri kamu, keluargamu punya hak atas diri kamu, dan diri kamu juga punya hak atas diri kamu. Maka besoknya Abu Darda pergi mengadu hal tersebut kepada Nabi SAW. Wahai Rasulullah, demikian-demikian yang berlaku dan demikian disebutkan oleh Salman Al-Farisi kepadaku. Lalu Nabi SAW berkata, sungguh Salman benar. Tuan-tuan, subhanallah, apa iktibaran yang kita boleh ambil daripada kisah ini? Dalam keadaan kita beribadat kepada Allah SWT, tuan-tuan, jangan kita terlalu obses sehingga kita meninggalkan keperluan-keperluan dan tanggungjawab kita yang lain. Keluarga kita punya hak ke atas diri kita. Sallallahu alaihi wasallam, masa kita, keluarga kita, kehidupan juga punya hak. Maka tuan-tuan, seimbangkan di antara keduanya. Seimbangkan ibadat dan jangan lupa juga hak-hak dan tuntutan-tuntutan yang lain yang perlu ada dalam kehidupan kita, yang juga perlu kita pertimbangkan dan perlu kita ambil pertanggungjawaban. Mudah-mudahan menjadi manfaat kepada kita. Wallahu a'lam. Sampaikanlah dariku walaupun satu ayat.